semua bagi dough eh lalu lah tanya besar benda semua ke. Ulu cakap. Oh, tahu kita tanya besar. Tahu lah kamu kan kamu dah cerita dari tadi. Aruh ayuh kamu ni kau kan kampung pa budu. Kamu sembang kau kan dough baru-baru ni. Di mahak ni balik Kelumpur. Jadi kamu nak tanya pasal ni. Sini orang ulu temelih lagi. Mana lagi mana orang ulu? Mana ada orang ulu temelih ni sini lah. Habis ramai teman ni lah. Mana ada. Aku ulu temelih selain. Itu je lah. Tapi dia orang ni. Dia bukan orang temelih. Ha, bini dia je. Rumah bini dia. Kamu tak apa. Mana tanya dia orang lubuk payau. Dia bukan orang ulu temelih betul. Kayaknya bini dia je. Payau sini je kan. Ha, dekat je tak jauh. Kayaknya bini dia tu betul. Ulu orang ulu temelihnya. Belah kantang sana lah. Ha, belah sana. Dia belah memang belah sana. Itu orang ulu temelih tu. Orang kampung bantai. Orang kampung bantai? Air duduk lagi? Tak ada dah. Oh, mati belakang ada orang ulu temelih belakang sini ulu jumpa. Kalau orang ulu temelih ni dia kalau awak. Awak tu? Awak. Ha, awak tu ong ke? Ong tu awak lah. Ong tu awak. Oh, kalau masuk ni ngapa tak? Apa? Kalau tanjuk besar. Maksudnya kan, kalau macam kita apanya. Ha, macam tu lah. Ha, maksud ni apa? Tak kira kalau tanjuk besar, mak tak? Maknya. Tanjuk besar ke? Maknya ke? Maknya awak ni. Kalau ye, au tak? Kalau ulu temelih. Ye, au. Au, ye. Au. Au. Kalau gue ni, awak mah. Gue tu awak. Awak semua? Haa. Gue ni, korang lah. Haa, awak semua, gue. Kalau lima, demo lah. Demo macam kiting lah, demo tu. Lima? Awak lah gitu. Oh. Demo ni kan, haa. Kalau awak tu, ong. Ong. Ong tu awak. Au. Au, ye. Au, ye. Maknanya siapa telefon tu? Ada bunyi-bunyi kering-kering. Ada orang dalam. Umur berapa dah? 80. Ya. Panjang apa? Umur 43. Tahun 43? Dia orang tembeling tu. Orang tembeling. Tembong mana? Pagi? Tembong Gusar. Kalau saya ada Gusar. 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 Kalau kita kalau aku tanya besar dia, Gusar dah. Ada memang Gusar. Dia ada lagi. Bagus. Eh, tapi kalau ulu temelih ni, dia pakai aku lah. Aku. Ha, aku. Gun. Ha, gun. Om, gun. Masih. Ha, aku, gun, om, masih. Au. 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 Pek. Ha, pek tu apa? Pek tu tak ada. Ha, pek tu tak ada. Ha, kalau kita... Au, kata kita kan. Ha. Pek, kita jawab kan, tak ada lah. Maknanya tak ada. Buat juga nak mahal kan. Nak mahal tu je. Masa pergi dulu kan. Tengah juga lah. Oh, pek tu? Tak ada? Pek tak ada. Tak ada lah. Tak ada. Pek tak ada. Au, ya. Au, tu je. Buat tu? Pek. Au, ya. Pek tak ada. Tu lama mak dah. Lama dah. Berapa tahun dah. Lama tahun dah. Dia orang mana? Dia orang Kampung Bantai. Ha, Kampung Bantai. Tapi dia dulu asalnya orang Dungan. Mak dia. Ulu Dungan ya tak? Mak dia Ulu Dungan. Pasir Gaja ya. Ha, Pasir Gaja. Ha, Ulu Dungan Pasir Gaja. Sebab Pasir Gaja ni cakap pun serupa Ulu Temelih kan? Sama je. Ha, sama je. Ni banjir ni Pasir Gaja ni. Oh, banjir. Dia dekat sungai ya. Oh, ya betul.